Okay, assalamualaikum. Selamat pagi, salam sejahtera kepada rakan-rakan YouTuber. Okay, hari ini kita akan uh, masuk dalam part yang seterusnya. Okay, sebelum itu kita jalan dulu. Oke okay, sekarang ni saya pergi kebun kebun bapak saya. Saya nak ambil suasana hutan hari ini biar tenang jiwa. Allah. Oke, okay, seperti Anda ketahui, Sebelum ni saya dah uh, buat tiga video. okay, iaitu berkenaan dengan bahasa lah, iaitu Melayu di Melanau kan. Ada rakan saya memberitahu saya supaya mengguna ayat yang paling sesuai lah. Ramai di antara kita kurang faham apa yang saya sampaikan iaitu Melayu di Melanaukan. Dalam part 1 saya dah beritahu Melayu di Melanau ni bukan bermaksud uh, kita melayukan Melanau tersebut daripada segi budaya apa semua tetapi yang saya maksudkan di sini adalah bahasa-bahasa yang ada di dalam bahasa Melayu juga digunakan di dalam bahasa Melanau dan rakan saya memberitahu ayat tersebut paling sesuai digunakan adalah perkataan homonim. Homonim bermaksud sebuah perkataan yang mempunyai sebutan yang sama, huruf yang sama, tetapi mempunyai maksud yang berbeza. Okey, saya bagi contoh dalam bahasa Melayu, semak dan semak adalah perkataan yang sama tetapi mempunyai maksud yang berbeza. Tapi saya tak nak bawa bahasa Melayu dalam bahasa Melayu, tetapi saya nak bawa pun perkataan-perkataan yang ada di dalam bahasa Melayu juga diguna pakai di dalam bahasa Melanau. Perkataan yang sama tetapi mempunyai maksud yang berbeza. Kali ini kita masuk dalam segmen yang keempat. Okay, yang pertama adalah kala. Kala ni bermaksud suatu ketika. Saya tak nak terangkan uh, contoh ayat sebab saya nak utamakan penggunaan ayat dalam bahasa Melanau. Okay, dalam bahasa Melanau kala ini digunakan dalam dua maksud. Yang pertama adalah warna. Warna ini selalunya pensil warna ataupun dalam bahasa kami pensil kala. Saya bagi contoh ayat untuk maksud yang pertama. Pama gaya kala lukisan moedo. Boleh gaya. Maksud untuk perkataan kala yang pertama. Okay. Maksud yang kedua kala ini adalah mungkin tak jauh beza iaitu kala jengking. Kami sebut kala sajalah. Okey, perkataan yang kedua adalah kalah. Okey, kalah ni kalau dalam bahasa Melayu bermaksud tewas. Dalam bahasa Melanau, kalah juga digunakan bermaksud laut. Nampak sangat perbezaan di sana bahawa kalah dalam bahasa Melayu dan kalah dalam bahasa Melanau. Saya bagi contoh. Asim, bekan tubuh kalah lah. Okey, perkataan seterusnya adalah kapal. Sesuatu kenderaan yang digunakan di dalam air ataupun di dalam laut. Iaitu kapal selam, kapal penumpang, kapal kargo. Nah, itu yang kita ketahui lah untuk kapal dalam bahasa Melayu. Dalam bahasa Melanau, kapal ni bermaksud tebal. Saya bina ayat berdasarkan perkataan kapal. Pama kapal bubsita basamu. majih jelau. Itu ayatnya. Perkataan homonim yang seterusnya adalah karang. Okey, maksudnya seseorang yang menulis. Itu dinamakan karang. Okey, penulisannya. Mungkin kurang faham, saya bina ayat bagi perkataan ini. Ramlan seorang pengarang yang baik. Ha, maksudnya dia seorang penulis yang baiklah. Dalam bahasa Melanau, karang ini bermaksud pukat, pukat tarik, pukat hulu. Ha, itu yang dimaksudkan dengan karang. Okay. Saya bina satu ayat. Asim, nalilo karang mai do, mi me bak mau menangkap ikan lah. Itu ayatnya. Dan ayat terakhir untuk uh, sesi kali ini adalah kanan. Kanan dalam bahasa Melayu banyak digunakan di dalam kawat kaki. Ke kanan lurus, ke kanan pusing, ke kanan belok. Kalau anda menonton saya, di sebelah kiri saya iaitu kanan anda. Dan kanan saya berada di sebelah kiri anda. Itu dimaksudkan dengan kanan. Dalam bahasa Melanau, kanan ini bermaksud tempayan. Contoh tempayan, kalau anda pernah tengok cerita Sarjan Hasan, Part di mana orang kampung menyimpan radio Saya bina satu ayat Alap meberas ruang kanan Itu adalah Ayat untuk kanan Sampai di sini saja untuk sesi kali ini Tak panjang sangat Sebab uh, saya fokus kepada Cerita-cerita yang menarik Sekian saja untuk kali ini Assalamualaikum dan salam sejahtera